mengimpikan wang tebusan bernilai jutaan ringgit. Itu motif 7 lelaki termasuk seorang warga Bangladesh menculik dan membunuh seorang ahli perniagaan bergelar Dato Seri. Ikuti liputan eksklusif bersama Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor, Senior Assistant Commissioner Polis Datuk Fadzil bin Ahmad. Kejadian ini berlaku pada 10 Jun 2020 yang lalu, di mana pada sekitar 10.30 pagi seorang lelaki India berumur 55 tahun bergelar Datuk Seri, seorang ahli perniagaan, telah dilaporkan diculik di satu kawasan taman permainan di Taman Permainan Jalan Persiaran Perdana Bandar Seri Damansara, Terengganu. Setelah laporan polis dibuat, kita telah menjalankan siasatan dan pada hari ini kita telah recover mayat mangsa yang telah diculik itu, yang telah dijumpai di Batu 27 Jalan Rawang Bestari Raya di Rawang, Selangor. Jadi kita percayai mangsa ini telah disimpan di rumah sini, dan sebentar tadi kita telah membawa suspek-suspek yang dipercayai terlibat untuk menunjuk di mana mereka menyimpan mangsa yang diculik itu. Jadi dalam kes ini kita telah menahan seramai 7 orang dan kesemua mereka ini akan diriman pada pagi ini. Dalam proses ini kita telah mendapat maklumat daripada pihak keluarga tebusan yang diminta sebanyak Singapura dolar 50 juta. Tapi sehingga kini tebusan itu masih belum dibayar kepada pihak penculik ini. Kita percaya setakat inilah daripada maklumat yang diberikan oleh tangkapan, si mangsa meninggal dunia dalam 3 atau 4 hari selepas diculik. 3 atau 4 hari selepas 10 Jun itu. Dan kita masih lagi perlu menjalankan postmortem ke atas mayat ini untuk kita mengetahui punca sebenar kematian. Mereka ini terdiri daripada ada lelaki India, ada lelaki Melayu dan juga seorang warga Bangladesh. Pada masa kejadian itu, mangsa menjalani rutin hariannya iaitu berjoging pada sekitar jam 10.30 pagi. Dan dia mengikut saksi-saksi yang ada tempat kejadian, dia ini dipercayai telah diculik sekitar jam 10.30 pagi. Apabila dilaporkan saja, kita buka kesesatan daripada Seksyen 365 melarikan orang. Ya, apabila ransom telah diminta, kita buka daripada Seksyen 3 akta culik. Ini adalah sebagai daripada proses siasatan yang kita jalankan. Crime scene investigation sedang dibuat. Laporkan kejadian jenayah di sekitar anda bersama kita membentras jenayah.